bila kita cerita tentang kepatahan dengan doktor. Mm -hmm. saya memang mau tanya tentang soalan ini dengan doktor lah. Sebab dulu, masa muda-muda mm. dulu, saya ada pernah melalui lah kepatahan ini. Tapi lebih kepada kepatahan hati lah. Kalau <laughs> kepatahan hati, <laughs> doktor ada buat rawatan ke? Oh, okay. Ya, okay. Assalamualaikum and hi. Bersama lagi kita dalam episod kedua Sembang Sihat Santai KMI Tawau Medical Center. Bersama saya Nur Haslina Anas. Saya Zulkarnain Zanuddin. Kesehatan memenuhi impian. impian. Baik Encik Zul. Baik. Uh, apa? Cik Lin eh. Cik ya Lin. betul. Cik, Cik Lin. Lin. <laughs> okay. Uh, hari ini kita ada tetamu yang special Encik Zul. Special. Special uh, yang merupakan uh, doktor pakar tulang di KMI Tau Medical Center. Hmm. Siapa nama beliau tu? Ya okay, Dr Fazli Ramidi. Okey mungkin uh, sebelum tu uh, sebelum tu Encik Zul, mungkin kita boleh uh, perkenalkan sedikitlah. Ya kita betul. sedikit biodata Dr betul. Fazli ya. Betul. Okey Dr Fazli ni uh, dia merupakan doktor pakar tulang yang uh, merupakan graduan University Malaya dan seterusnya menamatkan pengajian sarjana ortopedik di University Sains Malaysia dengan pengalaman luas dalam bidang ini. Uh, beliau pernah berkhidmat sebagai ketua jabatan ortopedik di Hospital Duchess of Kent Sandakan selama 3 tahun mm -hmm. sebelum menyertai uh, KMI Tawau dan sekarang doktor ini merupakan Medical Director di KMI Tawa Medical wow, Center. Medical director ya? Betul. Lebih besar jawatan tu. <laughs> betul. Mungkin boleh kita minta dia uh -huh. belanja kita minum-minumlah lepas ni. Ya? lain tu. <laughs> Okey, jadi kiranya beliau merupakan uh, antara tulang belakang lah, ya yeah, untuk KMI Tawa Medical Center. Uh -huh. Dan saya juga difahamkan Datuk Fazdili merupakan uh, sosok uh, ataupun seorang figura yang agak famous di KMI Tawa Medical yeah, Center. Ya, betul. Dan di mana-mana pun beliau ni dia ada fan base dia. Yes, ada fanbase tu dah dia Betul, hari tu dia. kita ada bawa dia pergi hmm. Nunukan hmm. pun ada peminat dia. Betul. Kita bawa dia pergi Sebatik pun ada juga peminat Ada juga peminat Jadi kita jangkakan hmm. uh, podcast kita episod 2 hmm. hari ini mungkin akan ada peminat-peminat baru yang akan meminati beliau lah. Betul. Betul. Uh, tapi saya difahamkan uh, Dr. Fazli ni, hmm. dia tidak single dan tidak available Ai, macam mana, tu? Tidak single, <laughs> tidak available. Maksudnya dia sudah berkahwin. <laughs> oh, lah, okay. ya. Ah, jadi kita memaklumkan siap-siap. Lah. Okay, Itu baik. part of dia punya biodata. Mm -hmm. kan? Jadi ya, saya rasa, saya uh, rasa tanpa kita panjangkan kalah, mm -hmm. terus kita perkenalkan Dr. Fazli. Apa khabar Dr.? Apa baik, baik? Sihat Dr. ya? Alhamdulillah. Mm -hmm. Macam baru balik daripada operasi mana-mana? Tidak. Tidak. <laughs> uh, actually memang ada operasi tapi Uh, biasalah uh, Kalau Ini bukan operasi Baju ni sebenarnya bu Tidak boleh dibawa Untuk buat operasi kita akan kena tukar baju uh, uh, Kalau nak masuk Dia, bedah. Uh, dia okay. tidak boleh Bawa keluar okay, ini faham, faham. Sebagai identiti identity, identity mm -hmm. lah yeah. Sebagai doktor pakar Okey doktor Sebelum kita uh, Go further dengan Kita punya Q&A uh, Mungkin doktor boleh Kami tadi sudah Terangkan lah hmm. sedikit Tentang latar belakang Tapi mungkin Adalah lebih manis Dan lebih elok Kalau tuan punya badan Perkenalkan Diri Doktor lah Mungkin doktor lebih arif tentang latar belakang. Silakan doktor. Assalamualaikum dan hai. Saya Dr. Fazli Razi, uh, konsultan ortopedik di KMI Tawau, KMI Tawau Medical Center. Ya, okay, uh, yeah, seperti yang dikatakan tadi, yang highlight tadi kata, uh, not single, not available. <laughs> Boleh lah macam tu? Boleh! Itu so, fakta, itu fakta. Uh, fakta ya eh? bukan mitos, itu <laughs> fakta. Uh, dan terima kasih semua fanbase, oh, peminat-peminat. Okay, uh, saya uh, asal uh, daripada Sabah sendiri. Is daripada keningau Sabah. Hmm. Then uh, saya sebenarnya memang uh, daripada dulu uh, memang ingin datang ke Sabah hmm. dan berkhidmat dekat Sabah. Hmm. So Uh, selepas sahaja habis uh, master memang saya terus apply untuk duduk di KK and hmm. then going for a gazetman dekat sana and then hmm. sekarang dan uh, alhamdulillah uh, ada rezeki di sini kemai Tawam hmm. uh, so setakat ini untuk berapa lama dekat ortopedik ni biasa uh, pun dalam 9 tahun 10 tahun sudahlah sebagai pakar oh. uh, and then uh, bersyukurlah dengan Tuhan kerana bagi kesihatan and then uh, kalau kita tengok sekarang ni memang uh, di sini ni memang memerlukan lah uh, khidmat ni hmm. di tawau ni yeah, ya, di KMA tawau di hmm. KMA tawau Bukan bukan khusus di tawau saja mungkin juga yang peminat-peminat eh. ataupun di sebatik dan juga di sebatik sekarang oh, <laughs> maknanya kita kena minta editor kita punya marketing hmm. untuk pastikan podcast ni reach sampai penduduk dan juga sepatik. Betul. Ya, penting, Aa, penting. Sebab ramai peminat rindu kan kita <laughs> podcast ni. Betul. <laughs> Okey, <laughs> uh, jadi mungkin untuk penonton-penonton uh, ataupun pendengar-pendengar uh, ataupun rakan-rakan kita yang hmm. mengikuti podcast uh, KMI Tawau ini, uh, topik hari ini kita menjurus kepada ortopedik kepa ortopedi. ataupun bahasa bahasa hmm. pasarnya lah. Uh, ataupun betul. kita akan banyak cerita tentang Uh, kepatahan lah, ya. Kepatahan, uh, kepatahan betul. Baik, uh, mungkin Cik Din mau tanya dulu. Okey, doktor. Atau saya tanya dulu. Saya tanya dulu lah. Awak tanya dulu. Mm, dulu? Tanya. Jangan, jangan beradun, Cik. Ladies first, ladies first. Semak begini, doktor. Saya kan dulu, se bila bila kita cerita tentang kepatahan ni, doktor. <laughs> saya memang mau tanya tentang soalan ini dengan doktor lah. Sebab dulu, masa muda-muda dulu, saya ada pernah melalui lah kepatahan ni tapi lebih kepada kepatan hati lah Kalau kepatan hati, doktor ada buat rawatan tak? Oh, okay. Macam mana Actually, saya punya second degree untuk kepatahan hati. Oh, minta maaf. Jadi, ni macam okay. Doktor saya risau dengan pesakit oh, oh, oh. Jadi kalau itu Doktor tidak rawat lah kan ah, Itu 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 tidak. Itu tidak. Setakat ini saya sudah tinggalkan Uh, bidang, bidang itu Bidang oh, okay. itu okay. okay. Kalau begitu, tidak baca ini boleh <laughs> Boleh teruskan kepada soalan yang penting okay. itu Baik doktor, bila kita sebut tentang ortopedik tulang kan Mungkin ramai di luar sana yang belum tahu apa sebenarnya skop ortopedik itu sendiri doktor Ya, okay. yeah, um, sebenarnya kita memang kebanyakan orang tidak faham Ataupun tidak mengenali ortopedik itu secara dalam So, sekarang ini, okey untuk Uh, jelaskan benda ini. Biasanya benda ini uh, ortopedik ini adalah apa-apa kecederaan pada anggota badan, terutamanya pada tulang belakang, pada tangan, kaki, uh, dan juga uh, kita panggil tulang pinggul uh, yang menyebabkan masalah pergerakan. Apa-apa penyakit yang melibatkan anggota tersebut yang menyebabkan masalah pergerakan itu adalah anda bidang. Di bawah bidang ortopedik. Contohnya, sekiranya kita ada masalah saraf, tangan kita tidak boleh bergerak, itu anda ortopedik. Okay? Hmm. Tapi sekiranya dia melibatkan bukan tulang belakang, di mana melibatkan otak, uh, itu different ataupun bukan anda ortopedik. Okay? Hmm. So apa-apa uh, yang melibatkan pergerakan, uh, dia, dia akan dirujuk kepada ortopedik. Hmm. Hmm itu okay. secara amnya lah. Okey. Dan uh, kalau nak cerita lebih dalam itu biasanya dia melibatkan saraf, otot, mm -hmm. tol, tulang, ligamen. Mm -hmm. uh, so yang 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 ada uh, part ataupun ada peranan dalam uh, menyebabkan manusia itu bergerak. Mm hmm. Okey. Itu berkenaan dengan skop uh, uh, ortopedik uh, uh, tu sendiri kan doktor? Yeah, betul. Jadi apa-apa yang melibatkan pergerakan terus akan di refer kepada ortopedik. Okey, mungkin soalan seterusnya, hmm bagaimana proses uh, diagnosis masalah tulang tu dilakukan doktor? Okey, uh, ah. kalau kita specifically cerita pasal tulang ya. Okey, hmm. so sebab anggota manusia ni dia bukan mainly tulang tau. So kita kena ingat juga yang penyakit-penyakit ini yang berasaskan tulang boleh juga disebabkan oleh uh, tendon ataupun hmm. uh, muscle hmm. ataupun ligament ataupun joint, sendi itu sendiri boleh menyebabkan sakit-sakit hmm. pada tulang. So sekiranya kita ada sakit pada bahu, okay, tidak semestinya dia ber, berasal daripada tulang. Kadang-kadang dia berasal daripada muscle yang koyak. Kadang-kadang hmm. hmm. berasal daripada sendi yang rosak. Hmm. So kalau uh, sakit tulang ini kita kena memang make sure kita jumpa doktor. Hmm. Uh, hmm. Ada beberapa klien saya bukan beberapa lah. Biasanya dia orang akan tanya doktor saya sakit macam ini, adakah saya sama dengan sakit yang seorang lagi? Hmm. Uh, saya saya cakap Okay, yang individu berbeza penyakit kadang-kadang berbeza uh, kebanyakannya berbeza lah. So sometimes muscle yang group ini kena kadang-kadang otot-otot uh, apa muscle yang sebelah sana pula kena uh, dia berbeza. So rawatan kemungkinan sama, tapi dia punya uh, specifically apa yang kita kena buat dia uh, depend pada apa benda yang rosak lah. So uh, jumpa doktor tulang tak sebenarnya sakit tulang. Ah, hmm. uh. so memang dia kena adjust ataupun macam sure kita tengok. Pesakit itu. Pesakit itu kita cerita, kita cek betul-betul sama ada sakit ini origin daripada tulang ataupun otot ataupun daripada saraf. Jadi hmm. hmm. eh, maksudnya uh, untuk bahagian uh, sesiapa saja berjumpa dengan Dr. Fazli ini, ia, yang saya faham Dr. Uh, betulkan saya kalau salah. Dia melibatkan tulang, uh, sendi dan juga saraf. saraf. Yes. adakah itu tiga komponen yang utamalah itu yang utama dan juga uh, connective tissue which is muscle ligaments hmm. dengan tendon lah ha hmm. ah, jadi hmm. itu yang itu yang benda-benda penting lah hmm. ah, pendengar harus tahu ni eh, kalau macam masalah saya tadi masalah hati itu, betul lain lah Itu betul lain ya dalam komponen itulah itu doktor <laughs> doktor apa pula tu perlu jumpa oh, <laughs> ha itu kena <kata, laughs> jumpa counseling lah kan Okay kata. baik bila kita sebut tentang kepatahan patah tulang lah mungkin Adakah jenis-jenis kepatah tulang ni doktor? Untuk okey so sekarang ni kita specifically kata pasal bercakap pasal patah tulang. Hmm. Okay. Patah tulang ini adalah di mana tulang yang normal itu pecah tengah-tengah dia sama hmm. ada dia pecah banyak, pecah sikit ataupun retak kita cakap ataupun dia menyebabkan pecah dalam. Hmm. Ha, pecah dalam ni beza sikit daripada pecah luar. Okey. Hmm. So kalau kita cerita pasal patah ini, memang jenis-jenis patah ini kita kena tahu lah. Okay, mm -hmm. ada ada patah yang simple, uh, which mm -hmm. is retak, yang itu kita boleh rawat dengan secara simple lah. Mm -hmm. uh, tapi ada juga yang patah disebabkan oleh uh, uh, kita panggil dia kerapuhan tulang itu sendiri. Mm -hmm. Maksudnya tulang ini tidak normal. Mm -hmm. Dia sudah osteoporosis ataupun memang dalam itu sudah ada jangkitan kuman. Jadi dia senang patah ataupun orang itu sudah ada masalah penyakit kidney ataupun masalah buah pinggang yang lama ataupun kanser Yang menyebabkan senang patah. Okay. So itu kita panggil pathological fracture. Pathological fracture ini adalah patah disebabkan oleh kita panggil tulang yang sudah rapuh. Okay. Sekiranya melibatkan accident ah itu biasa. Okay. dan ada juga patah yang melibatkan luka Okay, luka ini luka terbuka lah. Okay, hmm. so kita panggil uh, patah yang menyebabkan uh, daripada luar ataupun uh, yang ada berhubung kait dengan luaran, hmm. uh, so kita panggil dia open fracture ataupun patah yang ada luka. Rawatan berbeza. Setiapnya ada uh, pro and uh, keutamaan dia. So sekiranya patah ada luka itu paling utama untuk dirawat segera. Hmm. Paling utama dirawat segera. Sekiranya tidak dirawat segera. Keberangkalian untuk jangkitan kuman itu sangat tinggi. Okay. So siapa-siapa yang ada luka dan patah, better jumpa cepat, jangan tunggu lama. Even 3 jam, 6 jam ataupun beberapa minit itu boleh menyebabkan jangkitan pada tulang. So walaupun tulang itu sudah kita letak balik, dia boleh menyebabkan orang kata jangkitan kuman yang kronik. Lah. So, kita panggil osteomalitis. Kalau patah setakat patah biasa, retak biasa tu, hmm. biasanya kita just bagi simen ataupun pegang dia ataupun kita letak besi di dalam. It depend on dia punya uh, patah macam mana. Hmm. Hmm. So, untuk kepatahan tu lah banyak jenis. Uh, so, jenis yang paling, paling penting untuk dirawat segera adalah yang ada luka patah yang ada luka. Hmm, jadi, luka lah. Jadi mungkin ini sesuai dengan soalan saya kedua kali ini. Hmm. Soalan saya seterusnya lah doktor. Hmm. Bagaimana kita mau ataupun doktor menentukan tahap keterukan ataupun keseriusan patah tulang? Ah, ha, okay. So selalunya dia begini. Uh, bila kita tengok secara klinikal. Klinikal ini misalnya kita tengok dia daripada luaran. Kita hmm. tampak x-ray. Okey. Hmm. Uh, red sign ataupun reflex sign adalah kalau kita tengok bengkak itu lain macam. Ha, lain oh. macam. Bukan macam, macam bengkak hati lah dia uh, bengkak lain. <laughs> bengkak yang lain. macam ha, lain macam. Hmm. Dia dia macam dia benda tu dia macam mengembang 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 dan kita boleh nampak dia macam pendarahan dalam. Ah. Ha. Dan kalau kita tengok di hujung dia, maksudnya kalau patah itu di uh, di peha, hmm. uh, di hujung dia kita tengok sudah kaki dia sudah uh, pel ataupun hmm. sudah orang pucat. kata pucat. pucat. Hmm. Uh, itu menunjukkan uh, patah yang hmm. sangat serius melibatkan salur darah. Oh. Uh, uh, itu serius yang itu uh, boleh bawa maksudnya boleh bawa ke peringkat maut ke atau kalau. Okey, kalau kita tidak kawal pendarahan boleh. Hmm. Uh, kalau kita kawal tidak cepat rawat boleh hilang hmm. kaki. Uh, so hmm. itu kritikal punya level lah. Hmm. Okey. So itu yang paling atas punya. Dengan luka ke apa ke semua itu hmm. paling atas. Yang paling bawah ni kalau setakat orang kata bengkak, Eh kita jatuh bengkak. Bengkak hujung lah ataupun hujung tangan bengkak. Hmm. ataupun Biasanya orang kata dia tubuh orang lah. Hmm. Lepas tu sakit dekat tangan hmm. ni. Kita panggil dia boxer uh, fracture. Hmm. Ha. So yang itu uh, biasanya kita suspek dia patah sekiranya sakit itu tidak berkurang dalam 3 hari, 4 hari macam tu. Kalau dia tidak kurang, dia yang kita suspek dia patah. Hmm. Ha. Dan hmm. itu boleh tunggu. Biasanya kita tunggu, okey eh, tak hilang pula ni. Ha. And then tengok alignment macam lari sikit, dan kita boleh buat X-ray. Ha. Hmm. Itu tidaklah kritikal sangat. So memang dia ada spektrum. Yang hmm. senang easy punya, easy peasy punya, dia yang sangat susah punya, hmm. sangat susah yang dimana kalau kita biarkan boleh mati, hmm. ha, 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 gitu. So patah ni bukan main-main lah, okay. Hmm. Itu satu. Nombor dua bila dia melibatkan patah pada tulang belakang, hmm. okay, ataupun tulang pinggul, uh, kita panggil axial bone, uh, tangan apa, uh, tulang yang di tengah ni. Uh, sekiranya dia melibatkan itu itu jangan tunggu. Itu boleh menyebabkan pendarahan yang berterusan hmm. dan boleh menyebabkan masalah saraf yang berpanjangan hmm. ataupun permanen lah. Boleh paralisis hmm. lah. Ha, so, hmm. tunggu belakang. Okay. So, di sini saya bagi kesempatan ni saya nak bagi cerita sikit lah. Bagi kadang dengan spine punya fracture ni ataupun hmm. uh, tulang, belakang. tulang belakang ni. Belakang belakang ini yang paling utama adalah sekiranya anda eksiden jatuh apa semua kawan nampak kawan ter, ter terbaring kan uh, kalau boleh jangan tukar dia punya uh, kedudukan kepala dia uh, tukar, kedudukan, kalau kedudukan. anda train boleh kalau mm -hmm. anda tidak train jangan tukar uh, biarkan jangan biarkan, jangan usik ah, lah orang jangan, usik, nah, jangan sentuh lah ah, kecuali kalau dia tidak bernafas lah terpaksa oh. ah. kalau dia macam Okey, kita support dia aje. Hmm. So benda ini penting sebab apa-apa untuk yang uh, kita kita adjust kepala dia kan? Hmm. Sometimes dia patah, correct. Waktu tu masih lagi selamat dia punya saraf tu. Uh, hmm. Tapi once dia pusing, uh, habis. Ah. Hmm. Uh, Okey, so itu benda yang kena fahamlah. Hmm. Uh, uh, one of the, one of the knowledge yang kita share lah hmm. Betul. Punya tulang belakang ni sebenarnya di antara uh, komponen penting lagi itu badan kita tu. Hmm. Sebab dia Betul. Macam mana kalau Ibarat, uh, kita ibaratkan rumah tu ni macam dia punya tiang lah. Ya kan? betul, ah. betul. Kalau tiang tiang rumah patah tu, nah betul. kita pun patah lah kali kan. Hmm. Nah, begitu juga dengan kita punya badan lah. Tulang belakang tu antara yang penting. Itulah ya. kalau kita tengok kan, orang cakap okay, tulang belakang keluarga. Hmm. Hmm. Ah hmm. ya. Tulang nah, tulang belakang, belakang uh, negara. Perumpamaan lah perumpamaan. Ah, kan? So dia kalau tanpa tulang belakang tu kita spineless lah. Betul. Ya, betul. <laughs> Jadi sama juga dengan tulang belakang kita. Uh, okay. nah, jadi macam sini ada tulang belakang lain ke? So, tulang Ay, belakang ini. Tak ada tulang rusuk saya yang belum jumpa. <laughs> <laughs> tulang rusuk belum dijumpa ya. <laughs> okay, <laughs> okay, tidak apa. Yang om punya tulang rusuk tu belum jumpa lah. <laughs> <buka> <laughs> itu nanti kita akan iklan pula di mana-mana nanti. Okey. Okey. doktor, kita banyak bahas tentang patah kan doktor. Uh -huh. Mungkin uh, soalan seterusnya kita mau tahu doktor berapa lama sebenarnya tulang patah ni diambil masa untuk bercantum semua itu ke istilahnya bercantum uh, bercantum, bercantum ataupun hmm. healing lah kita cakap hmm. ya okay. so selalu union lah union Okay, hmm. so selalunya tulang ini ya yang, yang patah ini biasanya bercantum hmm. uh, ada fasa dialah Okay, fasa-fasa so fasa yang biasa kita cerita ada fasa melekat ataupun union dia melekat fasa kedua adalah kita panggil consolidation di mana dia menye, dia dia jadi keras hmm. Okay. fasa ketiga adalah remodeling remodeling ini di mana dia nak bentuk kepada normal balik Uh, so kalau kita tengok budak-budak kan kadang-kadang dia punya tangan bengkok uh, lama-kelamaan dia sudah melekat dia sudah consolidate 2 3 tahun kemudian mah, macam normal balik. Uh, itu kita panggil remodeling lah. Okey. Semua benda ni pun berlaku pada orang dewasa uh, pada masa setiap manusia lah okay. So kalau kita cerita pasal berapa lama dia depend pada tiga benda. Satu you punya age umur berapa. Okey. Nombor 2 yang kita punya uh, apa kita panggil dia faktor kesihatan kita. Nutrition badan semua, okay. Uh, nombor tiga, patah itu sendiri. Uh, so, patah ada tempat patah di mana very unique. Uh, ini unique kita panggil ini. Kadang-kadang uh, kalau patah retak sikit ataupun lari sikit, kita kata okey tak apa. Tidak apa, kita letak semen saja. Ada tempat patah, macam di tangan ataupun di paha ni kan. Hmm. Kalau dia patah lari sikit, tak boleh. Memang kena operate. Uh, Sebab hmm. kalau kita biarkan dia, uh, dia akan menyebabkan kita panggil dia uh, AVN ataupun... Ketiadaan salur darah menyebabkan kematian pada kepala dia tu okay. So sekiranya tempat-tempat ini kena Okay jadi kalau budak lah, budak patah uh, Kalau untuk tangan atas ni 6 tahun ke bawah 3 minggu ok uh, 6 minggu macam biasa dah Kalau uh, orang tua ni uh, paling kurang pun 6 minggu uh, Ada orang sampai 3 bulan okay mm -hmm. tapi tempat yang khas ni ha uh, ada yang berbulan-bulan 6 bulan pun belum tentu siap mm -hmm. tentu baik lagi mm -hmm. uh, itu kena kena make sure uh, yang itu yang kena tengok doktor lah sebab doktor doktor biasa kadang-kadang dia Uh, kurang arif uh, hmm. sebab pasal tu kita ada kepakaran ortopedik untuk kita terangkan benda macam ni hmm. Hmm, betul-betul so itu tiga faktor so, kalau kurang nutrition macam vitamin D pun kurang exposure tu kita punya apa matahari pun kurang dan susah juga kita nak healing cepat lah uh, hmm. kalau orang tua lagi uh, susah sikit lagi uh, lambat sikit lah bukan susah dia akan melekat juga tapi lambat jadi daripada daripada penerangan doktor tadi tu, saya boleh simpulkan bahawa tidak semua patah tulang tu perlukan pembedahan lah, doktor kan? Betul. Dia mungkin, maksudnya dia yang paling penting ialah uh, seseorang individu ataupun pesakit itu perlu datang jumpa doktor. Doktor akan buat, uh, saya bilang check up lah, uh, yes. check semua apa yang patut dan doktor akan keluarkan satu summary lah konklusinya sama ada dia perlu dibedah ataupun tidak, itu kan doktor. Okay. Jadi baik, uh, soalan seterusnya doktor,